semalam sebanyak 1,243 kenderaan cuba merentas negeri atas alasan yang sama nak balik ke kampung dan telah diarahkan berpatah balik oleh pihak PDRM walaupun dan dibandingkan lebih banyak dengan hari sebelumnya iaitu 1,158. Negeri yang mencatatkan cubaan rentas negeri untuk pulang ke kampung yang tertinggi adalah Selangor 685, Negeri Sembilan 133 dan Pahang 72. Seperti saya katakan bahawa PDRM pastinya akan mengambil tindakan yang keras terhadap mereka yang cuba merentasi negeri tanpa kebenaran termasuklah mengenakan kompang. Semalam, PDRM telah mengeluarkan 214 kompaun di sekatan jalan raya.